Eh, itu kena tengok tak? 3, 2, 1. Aku kena tengok kamera ke aku kena tengok dia? No, this is, eh, dah start dah, dah start, dah start. Aku tahu, so aku kena tengok kamera ke aku kena tengok dia? Aku tengok kamera, lepas tu kau sekali tengok aku ke tak? Pelik lah pula, macam eh, dating lah pula. Okay, hari ni kita cerita pasal apa ni? Kenapa, itu kenapa kau ajak aku datang sini? Tak ada lah, aku dah lama tak jumpa kau. Okay, okay, okay. So, kita dah jadi fanboy dah lama. Aku kena kau dah formal lagi kot. Okay, don't get too personal. Sekarang kita dah nak dekat umur 40. Don't get too personal. Don't get too personal. Saya terdepan dah cerita pasal apa ni? What is this? What is this? Kan kita kita fanat Star Wars kan? Okay. Kau dah nampak poster yang... Alamak, gila Bobby bagus kan? No, it's okay. Nah, just talk naturally. Poster Star Wars yang keluar itu kau nampak? Okay. Yang 5 poster baru. Okay. Apa isu dia sekarang ni? Kau tak suka dengan poster? Soalan aku ialah... Mana Luke Skywalker sial? Okay, still. Still. Kita kena faham bahawa Star Wars ni sebab hype. Kalau dia dah tunjuk Luke Skywalker awal-awal or in a bit atau sekarang even, where's the thrill? Dia kena simpan benda tu sampai betul actual lah movie tu keluar. Betul lah, JJ Abrams dengan mystery box dia tak habis. Semua filem dia mesti ada mystery box. Okay, jom jom kita analyse poster ni. Mula-mula aku nak tanya kau, yang ramai orang tanya kat Facebook atau kat media sosial or whatever lah, kenapa dia tutup mata sebelah? Adakah ini ada kena-mengena dengan Freemason ataupun Illuminati? Masa ni semua nasi Yahudi sebenarnya. Ni semua agenda agenda Yahudi sebenarnya. Okay, soalan kedua, kenapa dia tutup sebelah? Well, tema ni maybe berkaitan dengan Luke juga ah. Hint dia ialah something happened to Luke dalam lepas 30 tahun. Okay. Maybe dia hilang mata. Dan maybe dia jadi buta. Dan kalau kalau sesiapa perasan, everything is color coded, semuanya ada warna. Kalau tengok Finn warna biru, Leia warna hijau, Kylo Ren warna merah. Tapi ada dua karakter tak ada color. Persoalannya, adakah Han Solo dan juga Rey ada pertalian saudara ataupun kekeluargaan? Adakah ini anak Han Solo? Well, teori fanboy sekarang online memang macam tu lah. Okay. Dia orang kata ada kebarangkalian. Gila, paku sial. Tak apa, tak apa, tak apa, sebut je kebarangkalian dia. Ada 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 chance lah yang yang Rey ni anak Han dengan Leia. Okey, tapi Han Solo kahwin dengan siapa? Han Solo kahwin dengan Leia lah, dengan siapa lagi? Daripada episod 4, 5, 6 kot dia orang dah ada macam. So everybody talk so, everybody talk so. Sebab aku tak rasa kita mesti buka pada option lain. Sebab Han Solo is a scoundrel. Dia boleh, you know, anak anak Lolika. Jangan sebab ada Lolika. Ten, ten, ten. Tak ada lah, pada aku, pada aku lah, cerita Skywalker and family ni is always about twins. You know. So mana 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 kata sekarang ni? Trilogy yang dulu 4, 5, 6 was about Luke and Leia. Okay. Teori yang currently sekarang ialah Kylo Ren dan Rey ialah Skywalker. Okay. Okay, soalan terakhir saya, saya nak tanya. Gambarnya ada 5. Of course kalau kita letak position dia sebelah-sebelah, 1, 2, 3, 4, 5 mesti satu kat tengah tu ada center of attraction kan. Sekarang dibubuh Leia tengah-tengah. Adakah Leia akan memainkan peranan lebih besar atau sama besar macam the original trilogy? Betul. Sekarang kalau kau fikir, dah 30 tahun since Alderaan dah hancur. Okay. So untuk mereka yang tak pernah follow atau lupa tentang Alderaan, Alderaan ni apa dia? Planet, adakah sejenis kuih atau planet daripada daripada mana pula? Yang, you know, planet asal where Princess Leia datang from. Datang from? Ya. Yeah. Dia dibesarkan lah. Kau dah lama tak duduk Malaysia sebenarnya. Dia dibesarkan di Alderaan. Dia dijaga oleh Bail Organa, betul tak? Yes. Okay. Yes. So, basically, dah 30 tahun, dia sekarang jadi ketua resistance. Dia punya pangkat pun ialah basically general. Okay. Dalam filem ni, orang akan panggil dia General Leia. Okay. Just like how Mon Mothma was integral kepada the Rebel Alliance, sekarang Leia is one of the leaders dalam the resistance. Okay, so sebab tu dia tengah-tengah. Sebab tu dia tengah-tengah, sebab dia penting. Ya. Yeah. Okay. Tu lah. So ya, yeah. Mana Luke Skywalker? Kenapa tak ada Luke Skywalker? Kenapa sibuk sangat pasal Luke Skywalker? Mungkin dalam trailer. Mungkin dalam trailer. Dalam trailer pun tak ada Luke Skywalker. Sebab kat sini memang obviously tak ada, tak ada Luke Skywalker. Or maybe, you know,
The only Skywalker aku nampak sini lah Leia je lah. I mean not Luke. Or maybe Rey dan Kylo Ren adalah Skywalker juga. I don't want to speculate anymore lah. You speculate away. Sebab I tak ada benda nak cakap banyak tentang poster ni. Trailer, yes, maybe. Next video. Check it out.